Oi, Nono, pada aman apa? Nono, barang nami kau nak lakiu mu. Bes. Kau nak perwan perpustakaan apa perisap? Kena ni ngah ka? Aku dia kat lop. Wow, luar. Mana hampu? Tidak ada. Simpan juga. Hina ya, tidak awak nak boy ompue. Tidak awak nak boy ompue, alam botol ve hina bate. Iyo, kita.